Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Terima kasih kepada yang masih bersama saya di Sembang Moreh Dr. Rozan Nizam. Kalau last week kita bersama dengan Dr. Zul Azlin, so hari ini kita pun bersama dengan somebody yang very special. Kita bersama dengan Dr. Kamil Irsyad seperti mana yang saya promokan dalam Facebook saya. So jangan lupa siapa yang follow hari ini, keep sharing, share di Facebook ataupun start watch party jika anda berminat untuk mendengar lebih lanjut perkongsian kita hari ini yang bertajuk frontliners yang dijangkiti. Special sikit tajuk dia, dan tetamu kita juga special yang ada sebelah saya ni, yang handsome sebelah saya ni, Dr. Irsyad Yusof. Assalamualaikum Kamil. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sihat? Alhamdulillah sihat. Dulu saya panggil dia Kamil je, sekarang saya kena panggil dia Dr. Kamil. So Dr. Kamil ni kalau siapa yang belum mengenali atau tak baca lagi description dalam promotion, sekarang ni merupakan pegawai perubatan siswazah di salah satu hospital Kementerian Kesihatan. Sebelum ni merupakan bekas mahasiswa Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIA. So that's how I get to know Kamil. And in fact, yang specialnya pasal Kamil dan kawan-kawannya adalah kerana dia one of my first students bila saya start kerja jadi cikgu di UIA di kuliah perubatan. So dia tak tahulah laki ke unlucky got somebody yang fresh from the oven to teach him something on psychiatry. So thank you Kamil again for being with me today. Macam yang kita janjikan, today's session is not about me. Today's session is not about any specific topics on mental health. Kita nak bercerita tentang pengalaman kehidupan as always. Dan secara spesifiknya kita akan berkongsi tentang pengalaman Dr. Kamil. So saya bagi intro sikit. Masa saya mention tadi, he's an HO dekat one of the hospital here. Kenapa saya pilih untuk ajak Dr. Kamil berkongsi hari ini adalah kerana pengalaman uniknya sebagai frontliners. So as we know, COVID-19, most of KKM staff bekerja sebagai frontliners. It happened that sebahagian kecil daripada mereka affected by COVID-19 directly. So Dr. Kamil is one of them. Kalau saya tengok apa yang dia kongsikan, 5th of April Kamil, 5th of April was the day when Dr. Kamil find out that he was positive for COVID-19. So maybe this was the only positive that you don't want in your life. So kami dapat positive for COVID on the 5th of April, and then subsequently get tested in order untuk clear him up until 40 days 40 days in quarantine. So dalam Facebook sharingnya baru-baru ni dia cerita tentang bagaimana everything was sum up in 1001 experience dan 1001 pengalaman yang banyak dia belajar. So that's why we're here today. So intro sikit Dr. Kamil about yourself. Assalamualaikum semua. Nama saya Kamil Irsyad bin Yusof lah. Berumur 28 tahun. Okay, sudah berkahwin. Tapi belum dikurniakan anak lagi lah, insyaAllah. InsyaAllah satu je. Dan saya merupakan pegawai perubatan siswazah lah, HO di salah sebuah hospital di Malaysia ni lah. Dan juga saya merupakan bekas mahasiswa UIA Kuantan lah. Dan sebenarnya saya merupakan mentee kepada Dr. Nizam ni masa saya berada di posting PX last posting. Dan kita memang keep sharing lah, keep contact dalam Facebook, WhatsApp. Dah berapa lama sebagai doktor Kamil? Saya sejak 2018, tahun ni masuk 2 tahun lah. Sikit lagi nak jadi MO lah. Sikit lagi nak habis lah. So final lap lah. So alhamdulillah. So maybe first ni kita just lightly discuss tentang what you do, your role as frontliners. So banyak orang duk sebut tentang frontliners ni kan. So mungkin orang pun tak faham sebenarnya frontliners ni buat apa sebenarnya. So maybe you can share your experience as frontliners. What did you do? What was it about? Okay, untuk saya khususnya lah. Bagi saya frontliner ni sebenarnya bukan setakat doktor yang bekerja dengan pesakit COVID-19 yang positif direct contact. Sebenarnya dia lebih kepada semua essential workers lah yang terpaksa bekerja, yang kena bekerja untuk demi masyarakat kita sendiri. Frontliners banyak ramai sebenarnya.
ada askar, poli, jururawat, doktor, semuanya lah. Terima kasih sebab berkhidmat untuk Malaysia. Okay. Jadinya kalau Kamil untuk, sendiri sebagai frontliners, apa untuk tugas? saya sebagai seorang HR ataupun program perubatan dan siasat, kami sebenarnya memang tak deal directly lah dengan pesakit COVID-19. Saya bertugas di ward biasa saja, deal dengan pesakit biasa sajalah. Tapi tetap ada risiko di situlah untuk kami semua untuk dijangkiti. Sebab kita bekerja dengan pesakit, kadang-kadang mereka pun tidak ada kontak positif tapi mereka membawa simptom ataupun membawa penyakit itu sendirilah. Jadi di situ risiko yang banyak-banyak yang kita takuti lah. Okay. So maknanya bukan directly relate dengan patient yang COVID-19, COVID-19 to itself, tapi Bukan. the risk because of involving with patient in general lah. Ya, betul. So masa kerja sebagai doktor during that period tu, masa tu even before dapat COVID-19 ni, masa tu ada rasa takut, anxious, worried that one day you'll get it? Ada tak rasa macam tu masa tu? Mula-mula rasa takut tu tak jugalah, cuma rasa macam pengalaman baru lah sebab sejak wabak ni berlaku, satu department semua bertukar. Semua kena pakai mask, orang pun pakai mask dulu. Kita pakai mask kat pesakit TB saja, pesakit yang ada gejala batuk. Tapi tak ni kita semua satu ward kita pakai mask. Kena ada hand sanitizer semua. Ward round pun limited dah. Hanya 2-3 orang saja untuk satu cubicle. Kepada takut tu kurang untuk saya lah sebab yelah saya memang tak jangka pun terkena penyakit ni kan. Tapi daripada segi apa yang saya nampak tu memang ada mengubah keseluruhan pekerja-pekerja KKM lah. Contohnya macam kawan saya ataupun saya punya kenalan lah, ada yang ada anak kan, ada isteri, ada tinggal dengan orang tua. Itu lagi membawa perasaan takut untuk mereka lah. Ada yang anak-anak terpaksa hantar berjauhan, tinggal dengan mak ayah sepanjang tempoh PKP. 2-4 minggu tu memang terus. As a precaution lah. Betul. Dan saya sendiri pun masuk rumah pun lalu pintu belakang tau. Pintu belakang. Okay. Straight terus masuk dapur, pergi bilik air, basuh baju, masuk dalam mesin basuh, baru berjumpa dengan orang ramai. Okay. Precaution kita ambil lah. So as you mentioned earlier, 5th of April was the day. Betul. So boleh cerita what happened that day and macam mana hari itu berlalu? 5th of April mungkin salah satu tarikh keramat lah untuk saya, takkan saya lupakan. Waktu tu kami satu ward dipanggil untuk screening lah, mungkin sebab ada high risk patient kan. Okay. Jadi saya pun pergilah untuk saringan tu. First dia akan ambil kita punya detail keterangan. Kita ada symptoms ke, kita ada kontak dengan pesakit positif ke, and then dia akan ambil nasopharyngeal swab lah untuk PCR di hidung dan juga di rongga mulut lah. Memang mula-mula tak jangka kita kena, ingat macam biasa je, sekali kena So maknanya kami tak ada symptom to start with. Simptom tu sebenarnya ada. Dalam 3-4 hari sebelum dipanggil untuk screen tu saya ada simptom. Saya start dulu dengan sore throat lah, and then ada fever, just mild fever lah. Resolve dengan PCM, and then dia datang balik. Okay. Ada dry cough. Tapi kita ingat tu benda-benda biasa, ingat kan just simple URTI sebab kita tak ada deal dengan positive contact pun. So buat tak tahu lah masa tu. Masa waktu on the day screening pun saya masih ada sore throat, masih ada runny nose lagi. Dan masa physical examination tu memang diorang nampak saya punya tonsil main live lah masa tu. So macam mana bila tahu tu? What exactly running in your mind? Bila tahu saya dapat test tu 5 bulan, result tu keluar 6 bulan lah. Waktu tu memang saya masih dalam waktu memang rasa orang yang first bagi tahu tu adalah PKD lah. Dia akan call, akan bagi tanya kita dekat mana, and then dia akan bagi tahu lah kita akan ada ambulans yang akan ambil untuk dapat rawatan di hospital. Dapat je phone call tu saya macam speechless gila. Memang speechless sangat. Sebabnya tengah bekerja dapat panggilan, expect any other call, tapi dia bagi tahu such thing lah. Okay. And then terus saya isolate diri saya lah. Saya pergi masuk dalam satu kubikel tu, terus tutup langsir, duduk lah tu. Terus diam. Masa tu apa perasaan yang ada masa tu?
takut, sedih, memang menangis agak, menitis agak air mata masa tu. Saya teringat mak ayah saya semua, teringat wife, keluarga yang saya balik kampung semua tu kan. Mungkin ada positive contact juga. Terus semua bermain di minda lah masa tu. Seperti So yang kita jumpa. menangis tu as in sebab takut sakit ke, sebab takut things will get worse ke, apa yang menyebabkan sampai tahap tu? Kita takut sebab kita tahu sakit ni memang contagious kan. Kita lebih risau kepada orang sekeliling kita. Mungkin ada yang tak sengaja kita tersebar virus tu, lebih kurang macam tu lah. So far family ada yang affected? Alhamdulillah tak ada. Semua family saya yang being tested semua negatif lah. Semua contact tracing saya pun alhamdulillah negatif. So memang syukur sangat lah. So bila tahu positif, it was difficult. You took some time untuk digest. Then what happened next? Apa berlaku lepas tu? Lepas tu saya duduk diam, saya ambil muhasabah diri lah. Saya terus duduk, kita macam tu duduklah kita terus, kenapa? Mula-mula datang perasaan, kenapa aku? Kenapa padahal aku tak ada kerja yang masuk sakit COVID pun. Aku pun tak ada pergi keluar negara ke apa semua kan. Rasa Shock macam shock. Kenapa aku? Kenapa aku yang dipilih macam tu kan? Jadi masa tu memang terabuklah kepala. Memikirkan keluarga, lebih kepada keluarga lah saya rasa, dengan rakan-rakan setugas lah masa tu. Sampai saya nak bergerak daripada kubikel saya pun jadi macam saya tak bergerak langsung. Saya takut, saya just phone call. Daripada situ Kamil dibawa ke mana? Saya ambulans ambil, bawa ke hospital Keluang lah untuk mendapat rawatan di sana. Jadi di kuarantin di ward. Di ward. Saya berada di ward lebih kurang dalam 10 hari, dapat rawatan kat sana lah. And then selebihnya tu saya berada di pusat kuarantin lah. Sebab pasien yang stable dia akan transfer ke pusat kuarantin. So berapa hari total di ward, berapa hari di kuarantin? Lebih kurang 10 hari di ward, 30 hari di pusat kuarantin. 3 minggu lah bulan Ramadan. So as a patient lah. Maknanya selama ni di hospital juga. Tapi yang dia out the bed lah. Okay. So before this kami pernah sakit? Pernah masuk hospital ke this was the first experience? Sebelum pernah. Saya pernah kena dengue, ada appendix dulu. So ni kurang beza masuk hospital dulu tu sebab dengue, sebab appendix tu dengan masuk hospital for COVID ni. Apa beza dia? Dia beza ni sebab kita tahu COVID-19 ni worldwide kan, dia punya spread of disease, buat pandemik ni kita kan. Dan kita dah choose one, kita yang terkena penyakit ni memang rasa macam tak disangka lah. Okay. So maybe orang tak semua tahu and apa rutin sebenarnya dalam ward bila orang tu somebody tu positif tu, apa yang berlaku di ward tu? Doktor datang hari-hari ke apa yang berlaku? Rutin di ward dengan di pusat kuarantin agak berbeza lah, agak banyak bezanya. Bila di ward tu doktor kita bila kita admit, doktor akan datang untuk examine kita lah. Dia akan tunggu the whole batch satu hari tu datang. Contoh saya admit masa tu ambil maghrib lah. Dia akan datang dalam pukul 10-11 malam lah sebab diorang kena donning, pakai PPE semua. So diorang tak bazir PPE lah. Diorang kumpul dalam 10 orang tu baru diorang terus datang untuk examine lah macam tu. So diorang examine, diorang ambil basic blood investigation lah. Dia ambil kita punya darah, lepas tu ambil x-ray lah. Dan untuk saya, sebab saya symptomatic, saya ada symptoms, diorang startkan dengan antibiotik lah, dengan anti-malaria untuk lebih kurang 5 hari tak salah saya. Dengan symptomatic treatment lah, ada ubat batuk, ada ubat kumur. Kalau demam dia bagi ubat demam macam tu lah. Alright. So kami ada mention pasal the journey itself tu full of ups and downs. So maybe boleh share dengan kita what's the ups, what's the downs, what's it like to have all those experience. Macam permulaan tu macam saya cakap lah, lebih pada takut, lebih pada risau. Sebabnya nanti PKD akan contact kita tau. PKD dia akan call kita, dia akan buat contact tracing. Dia akan minta jadual kerja kita, mana kita pergi kedai ke mana kan. So bila kita try untuk recall siapa yang kita contact tu, terus rasa bersalah. Bersalah, and then jadi down, macam
kita jadi takut mungkin dia orang akan affected dengan kita kan. Okay, and then like saya tak tahulah rezeki saya ke, ada jugalah rakan sejawat saya yang kena juga. So bila jadi ada teman tu rasa macam a bit lega lah. Contohnya mungkin dekat dalam work kami banyak bersama, kita kena ada orang untuk kita share lah kita punya masalah. And then point yang lebih saya kata titik paling bawah saya adalah waktu setiap kali test swab tu doktor bagi tahu awak positif. Sedangkan kawan-kawan kita yang lain semua dah start clear, dia start dah negatif. Untuk saya ambil masa dalam 3 kali swab lah. Setiap kali satu swab tu dah akan ambil masa dalam 7 hari untuk repeat. So 3 kali swab tu dalam 21 hari lah untuk saya finish clearance tu. Bila tu saya rasa macam sangat-sangat tak tahu macam tu kenapa masih boleh lagi positif sedangkan rawatan dah dapat, antibiotik semua dah dapat kan. Kita pun dah rasa sihat tau. Tapi still tak clear. Sebab lagi satu kita akan rasa takut sebab benda ni kita tak tahu kan berapa lama ada efek dia. Kita akan mungkin seminggu lagi kita akan jadi lagi makin teruk. Macam tu. Ada most patient yang kita contact untuk psychological first aid bila saya di hospital tu, dia mention swab day tu macam it's a big day lah. Macam kalau somebody yang swab, the next day tu result akan dapat, malam tu tak boleh tidur, memang very mengharap. Betul. So that's what you experience. Betul. Tak boleh tidur sampai termimpi swab dia. Aduh, kelakar je. Okay. Cuma kami tak mention one thing pasal family. So macam mana family, wife especially, bila dia tahu kami positif? Wife dengan parents lah, because mereka memang terkejut lah. Macam wife saya dia duduk dengan mak mertua dengan bapa mertua saya kan. So mereka golongan berumur, jadinya ada comorbid. Ketakutan tu agak lebih daripada pihak diorang lah. Macam mak ayah saya sendiri, saya tak berapa kontak sebab mereka duduk jauh. Saya pulang alik daripada tempat kerja ke rumah mak mertua lah macam tu. Kerisauan lebih kepada diorang lah. Diorang pun keep calling, tanya macam mana diorang, apa simptom diorang. Itulah. Ada wife jadi down ke, sedih ke? Wife ada, sebabnya dia yalah saya daripada tempat bekerja terus diangkut ke hospital tempat rawatan kan. Jadi memang tak ada proper goodbye lah. Betul, tak ada proper goodbye. Just dia nak pergi kerja je masa tu. So memang tak boleh ada any contact unless yang via video call and so on kan. Alright. So antara antara juga yang berlaku adalah one of your co-workers lah, mana somebody yang bekerja bersama dengan Kamil ditakdirkan meninggal dunia disebabkan penyakit yang sama dengan Kamil ada. So boleh kami share experience that time when you find out about that? Dalam seminggu sebelum tu lagi kami memang dapat maklumat lah yang dah terpaksa dimasukkan ke ICU yang terapi. Saya tu pun dah rasa macam kalau satu teman kerja jadi begitu teruk, so kita sedih. And then waktu dia pergi menghadap ilahi pun saya dapat tahu masa dalam pukul 3-4 pagi ada orang call kan. Kalau saya ada petugas juga di hospital keluar di ICU sana, dia call saya tapi saya tak angkat. Subuh tu pun saya dapat tahu. Terus saya jadi lagi mixed feeling. Sebab arwahnya kita kenal, memang baik orangnya lah. Rakan setugas yang baik. Memang seminggu sebelum bekerja tu kita memang bekerja bersama. Dia memang sihat walafiat. Tak ada apa-apa simptom. Tak expect lah. Kita tak jangka. Suddenly terus diteorik macam tu. Memang rasa terkejut sangat lah. So during this lowest point, bila down tu, apa yang help you bounce back? Apa yang help you stood up again? Saya rasa lepas yang paling selepas dapat berita pemergian arwah tu, dalam 2 hari saya rasa lepas tu baru saya contact doktor. Sebab
saya rasa perlu untuk saya dapatkan pertolongan lah. Walaupun orang kata stres, sakit, depression kan macam tak real kan. Tapi saya dah start rasa. Sebab sebelum tu lagi kita punya appetite makin tak okey, kita tak boleh tidur, and then memikirkan banyak benda. And then dulu mungkin boleh scroll Facebook, main game, Plato ke apa kan. Tapi sejak dari 2-3 hari tu terus dia jadi macam flat terus. Saya boleh baring sepanjang hari kat dalam bilik, tengok ceiling je, nak bangun pun rasa malas. Just kita rasa benda ni something wrong lah kan. Then quickly lah saya pun dapatkan bantuan. Sebenarnya Department PSY, saudara saya pun ada juga kontak, dia melakukan dah screening untuk depression, tanya khabar, okey. Tapi jadi saya pilih Dr. Nizam sebab mungkin lagi rapat, lagi ada connection kat situ, lagi selesa saya berborak lah macam tu. Yang penting saya rasa memang kena dapatkan bantuan. So masa tu you start to realise that this is not a normal stress, this is not a normal sadness, it is more. Dekat apa beza dia? Maknanya kita pun sedih juga every now and then. Kerja sebagai houseman, of course stress tu is part of your part and parcel of your life kan. Tapi apa yang particular things about that stress yang you rasa macam no, I need to do something about it? Yelah, sebab macam saya cakap tadi, stress tu mengubah hidup kita. Dulu kita boleh function normal, hari tu kita mandi pun lewat, nak petang pun kita start mandi, kita lebih selesa untuk tidur. Memang tidur banyak masa tu. And then kita rasa memang benda ni tak sihat. Sebelum jadi apa-apa yang lebih teruk, kita kena minta tolong lah. Masa saya duduk seorang-seorang sebab kawan-kawan yang satu bilik pun semua dah clearance, diorang dah negatif. So jadi lagi kita tak ada teman untuk berborak kan, untuk berbual. So it's very true. Betul tak kalau saya kata it's very true that social support tu is one of the buffer yang paling penting bila kita duduk dalam keadaan stress, emotionally unstable macam tu, betul? Betul, sangat-sangat penting. Sebab alhamdulillah lah saya dapat moral support yang bagus daripada isteri, daripada keluarga, mak ayah, mak mertua, daripada rakan-rakan. Masa memang tak pernah kontak sebenarnya pun dia kontak saya. And then bos-bos daripada department lain pun ada call, saya punya MO pun ada tanya, and then bagi support lah. Emotional dan juga barang-barang saya pun banyaknya diorang bagi. Baju, slipper, beruk gigi, memang tak boleh nak dibalas. Kalau saya boleh tanya lah, just maybe untuk somebody yang nak learn from the experience, ada tak anything in particular yang bila sometimes orang kan bila dia ada member dia stress ke, depressed ke, dia nak tolong tapi dia takut sebab dia tak tahu nak cakap apa, dia tak tahu nak sebut apa, nak tanya apa, dia takut kalau aku tanya nanti dia jadi lagi teruk ke. So for you lah, so bila orang contact ke apa tu, apa yang you find useful, apa yang not useful? Masa yang dalam konteks saya tu, saya dapat tahulah berapa banyak orang yang care untuk kita, berapa ramai yang support kita. And then bila ramai kontak tu, banyak yang bagi kata-kata positif lah. Kuranglah yang kata macam, man, bila diorang tanya bila nak keluar tu, jadi kita lagi risau sebenarnya tau. Bila nak keluar, padahal kita tak ada clearance lagi. And then ada juga yang kadang-kadang kata, man, yakin kalau dah keluar ni macam selamat ke, macam tu kan. Elakkan soalan-soalan macam tu lah. So kadang-kadang borak-borak, tanya khabar, benda-benda yang general pun it's okay, isn't it? Betul. It doesn't have to be about the specific problem, the specific illness tu lah. Betul. Okay, alright. So selain contact dengan orang, social support, apa lagi yang kami find it membantu during that time, 40 days? Saya rasa kebanyakan yang membantu kita punya spiritual lah. Macam yang kita tahu ataupun doktor pernah cakap sejelah, advice saya sebenarnya Muslim ataupun Islam ni provide kita untuk regular activities. Kita duduk kat dalam tu, kalau kita tak ada apa-apa, kita just duduk baring, bangun makan, tidur, baring, bangun, tidur, macam tu je lah. Tapi kita ada aktiviti sampingan lah, aktiviti rohani, ibadah yang kita boleh buat lah. Sebelum ni memang tak pernah nak buat pun, tak ada masa. Tapi hari dalam penilaian komuniti tu kita boleh buat. Sebenarnya kita ada masa lah, kita boleh gunakan.
Dan benda tu membantu. Sangat bantu. Saya rasa sangat membantu emotion. Sebab kita tahu kita ada tempat pergantungan kita lah. Kami juga ada mention dalam your posting, I notice recently that kami sebut antara benda besar yang kami belajar adalah tentang redha dan tawakal. So maybe boleh share dengan kita apa yang kami maksudkan. Sepanjang daripada pusat karantin tu, yang paling saya terkesan tu lah konsep redha dan tawakal tu. Sebab sebelum ni mungkin kita redha tawakal di kerja untuk exam, mostly untuk exam lah. Dah usaha kita tawakal serah kepada Allah untuk exam. Tapi ni kali sebab melibatkan kita punya nyawa kan dan kehidupan next kita tu. So jadi lebih tawakal tu sangat kita lagipun saya punya rawatan sudah cukup. Antibiotik semua dah ambil semua. So dah tak ada apa dah. Kita just duduk dalam tu tunggu untuk clearance. So betul-betul sangat-sangat berserah takdir kepada Allah lah masa tu. Kalau diizinkan insya-Allah jadi. Memang saya berdoa banyak meniti air mata sebab ada perkongsian daripada rakan-rakan kat sana lah. Konsep tawakal dan redha tu bila kita rasa dah tak ada apa lagi melainkan untuk dia saja. Sampai meniti air mata semua macam tu. In your situation tu it's no longer theoretical. It is something yang very very real lah. Okay. Betul First time rasa dalam hidup. Okay. Another thing, Kamil, yang patients with COVID-19 every now and then highlight pada kita di psychological support team adalah tentang pandangan orang lain. Kami pun ada bagi hint of it tadi just now. Contohnya ada satu patient ni dia cerita dengan saya bila dia tahu positif, PKD telefon, dia merayu kata tolonglah jangan datang rumah saya, biar saya tunggu dekat tepi jalan ke apa ke sebab saya tak nak orang cok keluarga saya positif dan sebagainya. In fact ada yang dah positif dah balik rumah pun still orang tak nak lalu depan rumah dan sebagainya. So what's as a somebody yang survived from COVID-19, apa your first hand experience pasal stigma? Tentang stigma ni pun saya rasa kita tak boleh bendung sebab itu orang punya pemikiran kan. Tapi saya berharap mungkin mereka tak tahu ataupun tak tahu macam mana COVID survivors ni, how dia orang dah clearance and then sebenarnya boleh berkomunikasi dengan orang sakit biasa sajalah. And then kita sepatutnya sebagai rakan-rakan setugas ataupun keluarga rapat rakan-rakan kan, kita boleh menerima mereka dengan seadanya lah. Cuma bagi saya perlu penjarakan sosial ataupun social distancing tu. Bukan bermakna kita boleh peluk salam kan. Just say a good hi and then some chit-chatting pun okey juga sebenarnya. Segala perkongsian yang macam doktor cakap tu, betul jugalah. Saya punya ada seorang kenalan tu, dia kena ambil dekat rumah. Dia kata ambulans datang, jiran semua dah ambil handphone. Rakam, dia sebar dalam group WhatsApp. Indirectly dia punya keluarga pun affected juga, jadi stres, tak boleh keluar, memang tak keluar rumah langsung. So maknanya dah lah kita kena deal with the COVID-19 to itself, lepas tu kena deal pula dengan stigma that comes with it, and so it's a sad thing lah. Alright, okay. Saya ada sebut dengan Kamil, saya kata what doesn't kill you will make you stronger kan. Okay, so you yourself, do you feel stronger in any way after COVID-19 selain your diri baru yang belum getting back stronger tu? And in any other aspect yang you rasa COVID-19 ni has taught you? Saya rasa COVID-19 ni mengajar saya erti kesabaran jugalah. Kesabaran, betul-betul penuh kesabaran sebab kita menanti benda tu. Kadang-kadang tak dapat, cuma tunggu masa sahaja. Macam tu. Selagi Allah kata bukan milik kita lah. Betul lah. Bukan. Selepas ni akan lebih penyabar ke macam mana? InsyaAllah, hopefully. Dulu sabar dah. Sebab Kamil ni, kalau siapa yang tak tahu, dia ni dia seorang pemancing. So pemancing ni dah cukup sabar dah. Sebab kalau orang tak sabar, dia takkan jadi pemancing, betul tak? Kalau orang tak sabar ni macam saya, beli dekat kedai je. Bila orang yang sabar ni dia kata dia belajar tentang sabar tu, maksudnya kita boleh imagine how
how much patience yang kami akan display dalam hidup dia lah, insyaAllah. Alright, now we have kita dah berbual kami dalam almost half an hour ni. So thank you so much. We learned so many things from your personal experience. I suppose kalau kita tukar COVID-19 to any other life experience, kita pun boleh adapt and adopt things yang kami cerita. It doesn't have to be for a reflection of somebody yang ada illness, tapi any struggle in life, it comes with the same kita kata apa perjalanan lah. And so mungkin kalau last words from Kamil tentang your pesanan Kamil untuk mereka di luar sana tentang apa yang berlaku ni, pesanan terakhir. Pesanan terakhir saya untuk masyarakat di luar lah. Sebenarnya kita perlukan pengajaran yang saya dapat daripada kena kuarantin ni semuanya. Kita perlukan satu environment yang sangat bagus lah. Sebab kalau ikutkan dalam pusat kuarantin tu kebanyakannya adalah kluster-kluster tabligh lah. Okay? Jadi diorang tunjukkan kita, diorang mengajar saya bukan secara langsung. Kami jom kita ikut kuliah. Tak, dia portray dia punya behavior tau. And then saya tak langsung kita terkesan dan kita ikut. Jadinya bila kita ingin masyarakat di luar sana create good environment supaya orang yang di sekeliling tu pun affected dengan good environment lah. And then untuk rakan-rakan saya yang masih lagi ada juga yang masih lagi positif, 5-6 kali 8 kali positif masih ada. Okay. Untuk mereka yang masih berada di pusat kuarantin, harap bersabarlah sebabnya mungkin ada hikmah yang berlaku. And then jangan sia-siakanlah masa yang berada di pusat kuarantin tu. Sebab masa tu kita tak akan dapat lagi. Bila once kita dah keluar, kita dah sibuk dengan dunia luar. Environment yang baik tu kita susah nak dapat dekat luar. And then untuk masyarakat umum khususnya patuhi PKPB ataupun PKP ni, amalkan social distancing. Good hygiene will help really a lot lah. Sentiasa amalkan basuh tangan, okay. And then saya harap tak akan kurang stigma terhadap pesakit COVID ataupun relatif yang kena dengan pesakit COVID ni lah. Kalau tak ada orang takut nak berborak dengan saya lepas ni. Ini kita berbual ni macam as a teacher, ex-teacher lah to you, saya selalu sebut dengan student tentang empathy, that is melihat pesakit bukan dari kacamata seorang doktor semata-mata dan tidak melihat mereka sebagai illness ataupun penyakit ataupun organ, tapi melihat mereka sebagai manusia. So saya yakin sebagai seseorang yang dah melalui pengalaman on both side, perawat dan dirawat, I'm sure that will teach you a lot tentang empathy dan jadi doktor yang lebih baik lah. Do you agree? Ya, 100%. Kena agree lah kan cikgu cakap macam tu kan? Mana boleh lawan. Alright, thank you Kamil, thank you again untuk penonton sekalian yang dah ikuti discussion kami, sembang-sembang santai kami 30 minit ni. Kita bersama Dr. Kamil Irsyad Yusof, pegawai perubatan Kementerian Kesihatan Malaysia yang juga merupakan survivor COVID-19, frontliners. Habis 40 hari, rehat sekejap, going back to work tomorrow. So kita semua di sini di hujung Ramadan ni doakan yang terbaik untuk Dr. Kamil dan keluarga. And not to forget every single frontliners out there yang masih berjuang untuk COVID-19. So terima kasih again Dr. Kamil atas kesudian berkongsi, dan yang baik itu daripada Allah, yang buruk itu atas kelemahan kita. Mudah-mudahan terus sukses insya-Allah ke fasa seterusnya dalam kejayaan dan kehidupan. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.